Yang penting yang disebut oleh Allah dalam Al-Quranul Al Karim Bila masuk bulan Muharram Orang Islam tak lupa peristiwa Ma'al Hijrah Masuk Rabi'ul Awal Orang Islam tak lupa Maulud Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Masuk bulan Rejab Orang Islam tak lupa Isra' dan Mi'raj Masuk Ramadan orang Islam tak lupa nuzul Quran. Masuk Zulhijah orang Islam tak lupa ibadat haji dan ibadat korban. Hampir setiap bulan ada perkara mustahak yang disebut oleh Allah dalam Al-Quranul Al Karim. Walaupun begitu Allah menegur orang-orang yang beriman Walakad sarrfna linafiha dzal Qur'an. Min kulli mithal. Faaba aksarul nasi illa kufura. Dan sesungguhnya kata Allah dalam Al Qur'an itu banyak contoh misalan yang aku bawa kepada kamu. Tetapi manusia tak mengambil apa-apa pengajaran. Orang yang usia 40 tahun. Barangkali dengar cerita hijrah hampir 40 kali. Orang umur 60 tahun. Dengar barangkali hampir 60 kali. Kisah hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam Quran Tuhan sebut Innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wajaha hidu fi sabilillah ulai kayarju na rahmatullah sesungguhnya orang-orang yang beriman orang-orang yang berhijrah dan berjihad fi sabilillah mereka mengharapkan rahmat daripada Allah subhanahu wa taala pengajaran yang pertama yang boleh kita ambil apa kerja yang kita buat di atas bumi Allah ia ya pertama mesti mencari mardatilah. Cari redha daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Adapun untung ha dunia masalah nombor dua, nombor tiga. Hijrah ke ibadat ke berjuang apa sekalipun ulaika yarjuna rahmatullah. Kami mengharapkan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kalau kita baca sejarah, Nabi sallallahu alaihi wasallam dibangkitkan oleh Allah ketika manusia dalam keadaan punah ganas. Karena bila wafat seorang nabi nak bangkit seorang nabi lain memakan masa yang begitu lama. Sebagai contoh bila wafat Nabi Adam. Jarak Nabi Adam dengan Nabi Nuh hampir seribu tahun. Dalam masa seribu tahun ni manusia jadi sesak balik. Demikian jarak Nabi Muhammad dengan Nabi Ibrahim. Jarak yang agak lama. Manusia jadi punah balik daripada ugama Allah. Lalu Allah membangkit Nabi Muhammad sallallahu alaihi <tik> wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak aku bangkitkan Muhammad itu kecuali membawa rahmat kepada sekalian alam. Dan oleh kerana kerja Nabi ini kerja yang baik, Nabi menghadapi tentangan yang begitu hebat. Kita ingat ke kerja baik tak menghadapi ujian. Rupanya nak buat benda baik menghadapi ujian daripada Allah. Nak ajak orang semayang, nak ajak menegakkan negara, menegakkan politik Islam. Nabi menghadapi ancaman. Apa yang menyebabkan orang Mekah marah sangat kepada Nabi SAW? Kalau setakat nak semayang, mereka tak marah. Kalau setakat nak haji, mereka tak marah. Hak paling mereka marah sekali. Iqamatuddin wasiyah satu dunia. Menegakkan agama dan politik di atas dunia. Dengan ditadbir oleh agama. Demikian yang melanda orang Islam di akhir zaman. Kalau kita setakat semayang, musuh tidak akan marah. Kadang-kadang kita nak semayang, dia tolong royak masuk waktu pukul berapa. Kalau setakat puasa dia dia tak marah. Kadang-kadang masuk Ramadan dia tolong tengok anak bulan. Royak berapa hari bulan kamu kena puasa. Nak pergi haji dia tolong kapal kepada kamu pergi ke Mekah. Tetapi kalau bercakap nak menegakkan hukum Allah mesti menghadapi ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mursi yang kena guling terbuka kerana jadi tu imam Jumaat. Kerana mursi nak menegakkan negara Islam. Nak menghancurkan Yahudi untuk jangka masa yang akan datang. Sebab itulah menghadapi ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ujian yang kena zaman Nabi tak sama sebagaimana ujian yang kena zaman kita. Siapa satu zaman orang Islam tak dijual makanan oleh orang yang bukan Islam. Pergi ke pasar orang tengok muka mu, mu ikut siapa dia. Aku ikut golongan Muhammad tak jual barang makanan. Sapa Nabi dan sahabat Ambil anak-anak batu ikat di perut Payahnya keadaan Islam Sebelum hijrah berlaku ke kota Madinah Sehingga ada sahabat yang mari jumpa Nabi Ya Rasulullah mengapa kita nak pindah ke Madinah Pindahlah ke tempat lain Mekah tak boleh nak menegakkan syariat Daripada Allah SWT Setelah beberapa tahun menghadapi ujian Allah Ta'ala suruh hijrah ke Madinah. Orang yang diarah oleh Allah dan Nabi hijrah ke Madinah ada tiga kumpulan. Ada tiga kumpulan. Yang pertama, yang hijrah ikhlas kerana Allah. Yang kedua, yang hijrah kerana ada kepentingan dunia. Yang ketiga, yang tak mahu berhijrah bersama Nabi SAW. Yang hijrah ni Tinggal segala-gala ikhlas sungguhkan Allah. Yang tak ikhlas pun ada. Ada seorang tu nama dia Ibnul Qais. Dia ni asalnya tak mau pindah ke Madinah. Tiba-tiba tunang dia berhijrah ikut Nabi pindah ke Madinah. Dia kata kalau aku dak pindah, jawab dia dak nikah lepas pada ni. Kena ikut tunang dia pasal tunang dia pergi ke Madinah. Dia hijrah macam orang lain. Tapi maklumat ini sampai kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu Nabi bersabda kepada dia. Innamal a'malu bin -nial. Wa innama likulli mri imma nawa. Faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulim. Fahijratuhu ilallahi wa rasulim. Wa man kanat hijratuhu li dunia. Awim ra'atin Nabi. Kata Nabi. Segala amal kamu berdasarkan kepadanya Orang yang hijrah Kerana Allah dan Rasul Maka dia boleh Allah dan Rasul Iaitulah boleh pahala Kalau hijrah kerana urusan dunia Kerana seorang perempuan Urusan-urusan lain Maka dia boleh setakat itu saja Tak boleh pahala daripada Allah Subhanahu wa ta'ala Zaman Nabi itu macam zaman kita juga Ada yang ikhlas berjuang Kerana Allah Ada yang berjuang kerana urusan dunia kalau aku sungguh sikit, paling kurang orang lantik jadi calon. Mikir macam-macam. Kalau aku berjuang sikit, paling kurang pemilihan tahun ni menang dalam pemilihan. Ada hak mikir lagu ni. Maka samalah macam hak Nabi sebut yang berlaku dalam peristiwa hijrah. Kumpulan yang ketiga. Kumpulan yang tak mahu hijrah bersama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada beberapa orang lelaki. Bila Nabi ajak hijrah, dia tak mahu. Kerana alasan dia Dia bekerja dengan majikan orang yang bukan Islam Kalau dia berhijrah Di Madinah tak menjamin apa-apa pekerjaan kepada dia Di Madinah tak menjamin apa-apa Baik dia kerja dengan orang-orang musyrikin Daripada ikut Nabi Dia masih lagi mengucap dua kalimat syahadat Dia tak mahu hijrah bersama Nabi SAW Selepas dua tahun Nabi hijrah tiba-tiba ditakdirkan oleh Allah berlaku perang Orang Islam hak duduk di Madinah lawan musyrikin hak mari daripada Mekah. Dalam ramai-ramai orang musyrikin hak ada. Orang Islam hak kerja dan mereka pun hadir sama bersama kumpulan musyrikin. Dia taat kepada majikan dalam keadaan membabi buta. Majikan suruh lawan Muhammad, dia pun lawan Muhammad kita nak kerja dengan di kafir diharuskan oleh syarak boleh kerja dengan orang yang bukan Islam tapi jangan melibatkan akidah dan juga ibadat macam mereka tiba-tiba ada orang Islam zaman Nabi yang wala kepada toke mereka lebih daripada segala gala bila masuk perang badar angkat senjata sama ikut toke, lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhir sekali mereka terbunuh dalam perang badar bila terbunuh hari kiamat Tuhan tanya Mengapa kamu semua jadi begini Menentang Muhammad Nabi Allah subhanahu wa ta'ala Lalu mereka jawab Kalau kami tak ikut ketua kami Tak berasa dapur kami Wahai Tuhanku Kalau kami tak ikut majikan kami Susahlah hidup kami Wahai Tuhanku Lalu Allah ta'ala jawab Alam takun ardullahi wasiyah Tidakkah Bami Allah Ta'ala tu Mengapa mu tak cari rezeki Cara lain yang diizin oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala Nak kerja dengan kafe Diharuskan oleh syarak, Tapi jangan sampai menggadai akidah kita Di atas bumi Allah Subhanahu Wa Ta'ala Dan orang yang hijrah bersama Nabi Betul-betul menunjukkan sifat pengorbanan yang sangat tinggi Karena sikap orang beriman itu Tuhan beritahu wa ma kana lil mu'mini wa la mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim tidak harus kepada seorang lelaki yang beriman ataupun seorang perempuan yang beriman dalam perkara yang diputuskan oleh Allah dan Rasul tiba-tiba nak pilih jalan yang lain daripada itu bulan lepas kita cerita dan kisah Nabi Allah Ibrahim yang tunduk kepada Allah. Suruh semelih anak, tak peduli. Ikut pandang semelih anak, semelih. Ini perintah daripada Allah. Hak sahabat pula, Nabi suruh hijrah. Hijrah ni pula tinggal segala-gala. Kita ambil contoh beberapa orang sahabat. Ada seorang tu nama dia Suhib Ar-Rumi. Suhib Ar-Rumi, orang kaya di kalangan sahabat Nabi. Dia bukan orang Mekah, dia orang Rom, orang Iran. Dia mari ke Mekah perniaga miskin kemudian jadi kaya dia masuk Islam. Masa nak pergi ke Madinah dia punggah sebahagian barang tak boleh dibawa. Sapa tengah jalan orang-orang musyrikin tahan dia. Orang musyrikin kata wahai Suhaib kamu datang ke Mekah satu masa dulu dalam keadaan bangsa miskin tak ada apa-satu. Kamilah yang dok beli barang-barang yang kau berniaga. Sampai kamu jadi kaya raya harta banyak. Tiba-tiba bila mu kaya, mu nak bawa harta ikut Muhammad, kami tak benar wahai Suhaib. Suhaib Ar-Rumi kata, kalau harta ni menjadi halangan aku ikut Allah dan Rasul, mu ambil belaka. Aku tak peduli. Ambil belaka dah apa, aku tak kisah Orang Mekah bergebu ambil harta dia. Suhaib pergi ke Madinah sehelai sepinggan. Dan Suhaib ini diberi oleh Allah kepakaran berniaga. Sampai di Madinah, dia cari orang-orang kaya di kalangan orang ansar. Dia kata, pinjamkan aku sedikit modal dan tunjuk di mana pasar Madinah. Tak ada berapa tahu. Dia diberi kekayaan oleh Allah berlipat kali ganda nak banin harta yang dirampas oleh orang-orang Quraisy. -orang Quraish. Pengajaran yang kedua yang nak beritahu. Orang yang berjuang berkorban di atas agama Allah kadang-kadang tak sempat hade kiamat dunia dibayar cash oleh Allah Subhanahu Wa Taala dunia dapat ganjaran akhirat dapat pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala orang yang kedua hijrah ke Madinah nama dia Abu Salamah Abu Salamah diajak anak isteri nak keluar daripada rumah bila turun tangga mertua ditahan dia mertua dia kata wahai Abu Salamah kalau mu nak ikut Muhammad, aku tak pernah halang. Ikutlah kalau kamu nak ikut Muhammad. Tapi aku tak benar bawa anak perempuan aku dan cucu aku. Isteri mu dan anakmu mu aku tak benar. Kerana Madinah tak menjamin apa-apa. Madinah tak tahu duduk di mana, makan apa, kerja apa. Sepanjang perjalanan tak tahu selama ataupun tidak. Maka aku tak izin anak aku dan cucu aku ikut kamu wahai Abu Salamah. Abu Salamah pujuk macam mana pun tak jadi apa. Akhirnya dipisahkan oleh mertua dia, anak isteri dan juga ayah dia. Ada pendapat menyebut, Abu Salamah setiap petang menangis di Madinah bengkak mata. Anak isteri dia nangis di Mekah bengkak mata. Hak ni lah hak Nabi sebut tujuh golongan. Yang pada hari kiamat mendapat naungan daripada Allah Orang yang bertemukan Allah dan berpisahkan Allah subhanahu wa ta'ala. Tujuh golongan hak Nabi sebut hari kiamat yang tak rasa panah di masyarakat. Antaranya orang yang bertemukan Allah dan berpisahkan Allah subhanahu wa ta'ala. Dia bukan bercerai kerana baluh laki bini. Tapi berpisah kerana menegakkan ajaran daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Abu Salamah ni dia seorang yang diberi kelebihan yang besar oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Abu Salamah kalau baca riwayat dia masa dia nak mati, dia mati dalam keadaan mata dia celak. Celak mata dua-dua belah celak belaka. Sahabat yang pergi ziarah bising bangau. Bising sahabat tengok Abu Salamah mati mata celak. Hak ramai-ramai tu adalah hak cakap macam-macam. Pasal apanya mati mata celak? Ke lagi hajat ke hutang tak berapa nak lepas ni? Yang celik mata ni. Siapa Nabi sallallahu alaihi wasallam hari? Nabi kata doalah kepada Abu Salamah. Nabi kata, "Adakah kamu tahu mengapa Abu Salamah mati mata dia celik?" Sahabat kata, "Tak tahu ya Rasulullah." Nabi kata Abu Salamah diberi kelebihan oleh Allah. Antara kelebihan dia, dia diizinkan oleh Allah melihat Malakul Maut datang mengambil nyawa dia di atas pami Allah Subhanahu wa taala. Sahabat pergi ke Madinah seorang-seorang tak berani mengistiharkan diri takut ditekan oleh orang-orang Quraisy. Hak berani seorang saja Umar Ibn Khattab. Umar diistihar kepada orang tak apa dia gedebek. Dia istihar pada orang. barang siapa nak jadi anak yatim tunggu Umar di sebelah sana. Siapa nak tengok isteri jadi janda? Tunggu Umar di lembah sana. Umar akan hijrah ke Madinah bersama Muhammad selepas daripada ni. Orang tak berani sekat mereka. Hak gedebe macam dia, tak apa naik petah pun. Hak jenis penakut, kena sokong ikut belakang. Tak payah naik petah. Ini hak berlaku sepanjang jalan. Macam-macam di kalangan sahabat Nabi. Contoh kepada kita di akhir zaman yang berjuang untuk menegakkan ajaran daripada Allah Subhanahu SWT. Kemudian pengajaran yang ketiga. Sepanjang perjalanan Nabi menegakkan Islam, mendapat pertolongan daripada Allah. Kita kena yakin. Sepanjang kalau kita hidup ni betul-betul ikhlas berjuang. Orang yang tak terlibat dalam perjuangan kadang-kadang nampak macam payah. Nampak macam letih, nampak macam segala-gala. Tapi orang yang berjuang sentiasa mendapat pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bermula malam pertama Nabi nak no hijrah. Malam pertama Abu Jahal mesyuarat di tempat yang bernama Darun Nadwa nak no sekat Nabi. Masa mereka tengah mesyuarat, Nabi Muhammad sedang berkemah pakaian untuk berlepas ke Madinah. Sambil Nabi simpan pakaian, masa tu Allah Taala beritahu minit mesyuarat yang dibuat oleh Abu Jahal. Masa tu juga. Wa iz yamkuru bikallazina kafaru liyusbitu ka au yaqtuluka au yukhrijuk wayamkuru nawayamkurullah wallahu khairul makirin ingat wahai Muhammad orang kafir merancang nak tangkap kamu nak bunuh kamu nak halau kamu daripada kampung halaman mereka merancang Allah juga merancang dan perancangan Allah mengatasi daripada segala perancangan malam tu rumah nabi kena kepung nabi panggil sana ali Wahai Ali, tidur di atas hamparan aku. Senali Ali tak banyak cakap. Senali Ali tak kata kau dia serang lagu mana, wahai Rasulullah. Kau matikan. kan? Ali tak banyak cakap. Arahai Nabi, ta'ak selalu. Mati ke hidup, itu balai. Nabi bangun tengah malam, baca ayat surah Yasin. ja'alna min baini aidihim sada. Wa min khalfihim sada. Fa'arshaynahum fahum la yubsirun. Habi-habi kepung rumah Nabi Tak boleh celik mata belaka Esok Nabi bergerak dengan Nabi Bakar Oleh kerana Nabi tak ada pengalaman pergi ke Madinah Maka Nabi tak tahu jalan sebenar menuju ke Madinah Laluan biasa ni orang tahu belaka Tapi nak cari jalan selamat Kerana orang kapil ni berkeliaran di tengah padang pasir Abu Jahal beritahu orang seratus akun ter. Siapa yang dapat bunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataupun menangkap secara hidup serah kepada bujah nak bayar 100 ekor unta. Zaman Nabi dulu unta ni layak dimiliki oleh orang kaya saja. Harga terlalu mahal 100 ekor unta barangkali sama 100 buah masjid zaman kita. Harga bunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan Nabi serba-serbi tak tahu nak pergi ke Madinah. Tiba-tiba muncul seorang musyrikin. Nama dia Abdullah bin Uraiki. Abdullah bin Uraiki ni adalah orang kafir yang tak mengucap dua kalimah syahadah. Tapi ada di kalangan orang-orang kafir yang dijadikan oleh Allah. Yang perangai dan akhlak baik. Ada orang kafir walaupun tak mengucap. Ada yang tak minum arah. Ada yang tak makan babi. Ada yang menegar dan amanah. Dia tak menipu. Dia benci kepada kezaliman. Abdullah bin Uraikir ni walaupun dia kafir. Tapi dia tak, tak berahi kepada Abu Jahat. Tak berahi kepada Abu Tak berahi kepada Zalim. Dia sangat sokong Nabi Muhammad di atas amanah peribadi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dengar Nabi ada masalah nak pergi ke Madinah. Abdullah bin Uraikir menawarkan diri. Wahai Muhammad Biar aku tunjuk jalan selamat untuk kamu ke Madinah untuk menegakkan negara Daripada peristiwa inilah Ulama-ulama mengambil keputusan Dibenarkan tahalusiasi siasi dengan orang yang bukan Islam Dibenarkan Islam ni Bekerjasama dengan orang yang bukan Islam Dalam perkara yang menguntungkan agama Allah SWT Yang tak menggadai prinsip kalau ada orang bukan Islam nak sokong kita. Kalau menentang rasuah, menentang kezaliman, menentang ISA. Jangan kamu tolak kata Nabi. Kalau mereka nak bersama kamu menegakkan kebaikan di atas pemimpin Allah subhanahu wa ta'ala. Ada pun bak akidah mereka itu bak lain. Kita tak sokong. Kita sokong atas dasar mereka nak menghapuskan kezaliman di atas pemimpin Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullah bin Uraikid tawa diri. Wahai Muhammad, aku tahu jalan selamat, aku tahu diri. Nabi terima pelawaan dia dan perjalanan selamat sampai ke Madinah. Kemudian sepanjang perjalanan. Bukan manusia je tolong Nabi, tetapi termasuk makhluk-makhluk lain. Makhluk-makhluk lain tolong Nabi. Dalam keadaan seluruh manusia tak tahu. Ada makhluk lain tolong Nabi cara masing-masing. Ada pendapat menyebut Tapuk kaki hak berjalan ke Madinah. Disapu oleh biawak pasir supaya orang tak nampak. Hak orang kita panggil dok. Dok ni sedap rupanya kalau kita makan. Saya dok Mesir dulu makan tiap-tiap minggu dok ni. Kita je dok teramuk pala macam bewok lah. Ada kuku, ada ekor lah. Ada kena hak rebuh lagi. Sedap sungguh. Dok tu Nabi. Kemudian sampai di Gua Thur. Nabi masuk dalam Gua Thur. Marilah berlabuh buat sarang sehingga dalam al-Quran ada surah al-ankabut yang menceritakan tentang laba-laba ini haiwan-haiwan membantu untuk menegakkan Islam. Mari bukan merpati buat sangat. sampai orang bukan Islam tak terfikir nabi duduk dan gusur. Malah kalau kita baca sejarah tahun nabi lahir dipanggil tahun gajah. Bila ada pasukan Abraha bawa gajah nak mengguntungkan Kaabah Allah menolong rumah Allah dengan menggunakan burung ababil. Alam tarakaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. dihancurkan tentera bergajah sebagaimana burung yang ha, daun jadi mamuh oleh ulat. Hanya dengan burung yang dihantar oleh Allah. Demikian kerajaan Namruk. Namruk tu mati bukan dibunuh oleh Nabi Ibrahim. Allah taala hantar lalat. Masuk dan telinga, keluar kat mata, masuk dan hidung, keluar ikut mulut, mapuh begitu je Namruk. Allah telah hantar binatang. Demikian masa Nabi nak hijrah ke Madinah. Diselamatkan oleh Allah daripada binatang-binatang. Kemudian masa Nabi hampir ke Madinah. Perjalanan Nabi dapat dikesan oleh Surakah bin Malik. Surakah ni orang yang mengambil upah bunuh Nabi. Dan dia tak berputus asa cari Nabi di padang pasir. Sampai dia tahu di mana laluan Nabi SAW. Ketika dia berlari, Angkat pedang nak pancung Nabi daripada belakang. Siapa dekat Nabi? Allah Ta'ala perintah bami supaya mereka. Bami pegang kaki kuda surakah bin Malik. Dan surakah terpaksa berhenti, terhumbang, jatuh ke depan. Jatuh di belakang Nabi SAW. Macam kita naik motosikal laju. Berit mengejut motosikal tu berhenti. Dereba terbang pas ke depan. Aku kuda dia tak gerak dah. Masuk dah tanah. Dia rebah ke depan. Nabi kena surakah ni orang Mekah Nabi kena Nabi kata ya surakah Min aina jita wa aina tazhab Dataan daripada mana nak pergi ke mana Surakah kata ya Rasulullah ya Muhammad Dia terpaksa bercakap benar Masa tu lembing tombok dia berterabu habis Tak tahu ke mana dah Dia rebah menerak depan Nabi Nabi kata ya surakah Mu datang daripada mana Nak pergi ke mana Surakah bercakap benar Ambil upah bunuh kamu wahai Muhammad. Nabi kata berapa orang bayar upah kamu? Orang bayar seratus ekor unta. Nabi tak tindak apa-apa. Kalau kita duduk tempat Nabi orang nak buat kita lagu tu. dok lok saja. Saya paling kurang kerak 18. Macam Mona Pendi kerak. Ha? kerak Datuk Mazlang tu lagu tu. Biar cicang lumak dah pun jahat sangat. Tapi Nabi tak bertindak. Nabi kata, Ya surakah aslim taslah. Islamlah kamu, kamu akan selamat. Kamu diang sebelum Nabi meneruskan perjalanan. Nabi pesan kepada Surakah. Wahai Surakah. Kalau kamu nak harta sangat, aku berjanji nak beri kepada kamu gelang Raja Kisrah. Kalau kamu nak harta sangat, sanggup bunuh seorang Nabi kerana seratus kaunter. Aku janji kepada kamu nak beri gelang Raja Kisrah. Pada masa itu, ada dua buah kuasa besar dunia Rom dan Persia. Yang mengentoh yang mentakbir dunia pada masa itu Islam kecil sangat di Madinah pada masa itu. Dua buah kuasa dunia Rom dan Persia. Raja Kisra pada masa itu dia ada satu gelang. Yang menjadi kebanggaan kerajaan yang harga sangat mahal pada masa itu. Nabi kata wahai surakah aku berjanji nak beri gelang raja Kisra kepada kamu. Dan Surakah bin Malik umur dia panjang Lepas Nabi wafat dia hidup lagi. Lepas Abu Bakar wafat dia hidup lagi. Sapa zaman Sana Umar. Zaman Sana Umar, kerajaan Rom dan Parsi tumbang di zaman Sana Umar. Sana Umar pergi cari raja Kisra, Sana Umar pergi ambil gelang dia. Kemudian Sana Umar pergi cari Suraka Malik masa itu dah jadi orang tua. Sana Umar kata ruhai Suraka ambil gelang raja kisra hak nabi janji kepada kamu masa kamu nak bunuh nabi sallallahu alaihi wasallam tangan surakah bin malik meniti air mata dia dia kata rupanya Muhammad tidak bohong dia bercakap benar kepadaku dan sesungguhnya Muhammad nabi sungguh bukan orang biasa kepada kita lalu surakah bin malik berkata asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah nak cerita pada kita nak pergi ke Madinah tu bukan main-main. Nak pergi ke Madinah tu nak melengkapkan Islam. Nak melengkapkan Islam. Kalau Islam tu setakat ibadat pada Mekah saja. Tapi dalam Islam ni ada siasat, ada politik, ada negara. Sampai Nabi pun dah sebut. Kanat banu Israel tasusuhumul ambia. Adalah pemimpin politik kepada, Nabi, kepada Bani Israel. Ada Nabi-Nabi. Nabi ni bukan setakat ketua semayang. Nabi ada ketua negara. Bila sapa di Madinah. Apa yang Nabi buat mula-mula sapa di Madinah? Yang mula-mula sapa sekali, Nabi buat masjid. Pasal Nabi tak buat benda lain dulu? Buat masjid dulu, masjid kubah. Daripada batang tamar, Nabi buat masjid. Pasal apa? Kerana masjid ni kata Nabi, yang menghubungkan antara hamba dengan Rab, Tuhan yang menjadikan mereka di atas pemimpin Allah wa ta'ala Masjid zaman Nabi ni bukan setakat semuanya. Masjid tempat mesyuarat. Masjid tempat pertakbiran. Masjid tempat menerima delegasi asing. Bermula pada masjid melancarkan serangan kepada musuh di medan perang. Ini kegunaan masjid. Hari ini masjid dia salah guna. Saya di Terengganu di masjid tak boleh mengajar. Mari Selangor baru boleh mengajar di masjid. Baru berasa lawah sikit ramah tengok orang. Di Terengganu tak boleh mengajar. Tak boleh mengajar. Orang kapung baik. Dia kata, tak boleh mengajar ustaz. Orang atas tak beri. Bukan kita tak mau dengar. Orang atas tak beri. Akhir sekali, tiga orang Huk duduk masjid semayang saja. Sunyi masjid tak boleh mengajar agama. Orang tak ambil pengajaran peristiwa hijrah. Hak mula-mula sekali, Nabi tubuh masjid. Kemudian yang kedua, Nabi menyatukan bangsa Arab di Mekah di atas nama akidah Islam. Ada dua kumpulan Arab di Mekah yang besar, Aus dan Khazraj. Aus dan Khazraj ni, mereka berperang selama 300 tahun. Semangat kabilah Arab. Aus dengan kumpulan dia, Khazraj dengan kumpulan dia. Sama-sama Arab. Tapi semangat kebangsaan Arab, semangat kabilah. Tak boleh bertemu bahu, akan bergaduh. Misalnya, puak dia pergi ke pasar. Adalah masalah sikit belaga bahu ke? Akak parang selalu. Ini dua puak ni. Kalau puak perempuan Aus nak kepada Khazrat, tak dibenoh kerana puak lain. Ini hebatnya perkauman mereka, bangsa Arab. 300 tahun mereka bertarung dengan senjata. Apabila Nabi SAW sampai ke Madinah, Nabi berjaya menyatukan mereka di atas nama akidah Islam yang disebut oleh Allah dalam Al-Quranul Al Karim wa attasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu berpegang teguhlah kamu dengan tali Allah dan jangan berpecah belah daripada agama Allah subhanahu wa ta'ala orang tanya kepada kita Pasal apa grup-grup Melayu Ajak bergabung kita tak ambuh sangat pas sebab nabi dak suruh bergabung terme bangsa nabi kata kalau nak bergabung sungguh ikut nama agama ikut anda Cina ke India ke orang putih ke apa mari atas nama Islam kalau bergabung atas nama Melayu tanpa agama, maka tidak ada kekuatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang Arab bergabung di atas nama kebangsaan Arab, mereka dihina oleh Allah di atas pemilik Allah, dikuasai oleh orang-orang Yahudi, dikuasai oleh barat. Tetapi tera kita bergabung atas nama Islam. Allah memberi kekuatan kepada kita. Orang muhajirin. Hak mari daripada Mekah tak pernah sampai ke Madinah. Tak kena orang Ansar. Berjaya disatukan oleh Nabi di atas nama akidah Islam. Kemudian apabila mulai merentah... negeri Madinah. Cabaran yang pertama yang Nabi hadapi. Munculnya orang-orang munafik yang mengaku Islam juga. Orang munafik ni dia tak timbul di zaman Islam kalah. Dia tak ada zaman Islam kalah. Masa di Mekah tak ada orang munafik. Ha di Mekah ni Islam ni kafir saja. Kan orang munafik ni dia tak timbul di zaman Islam kala sebab mereka tak boleh mengambil kesempatan di atas kekalahan Islam. Adapun kalau Islam menang maka muncullah orang-orang munafik yang mengambil kesempatan di atas kemenangan Islam. Padahal hati tak setuju dengan agama Allah Subhanahu Wa Taala sebelum Nabi pergi ke Madinah. Ada seorang lelaki hebat di Madinah Nama dia Abdullah bin Ubay bin Salul Nama Abdullah sama dengan nama ayah Nabi Abdullah hamba kepada Allah Abdullah bin Ubay ni dianggap bapak kepada orang munafik. Sebelum Nabi sampai di Madinah Abdullah ni dianggap orang penting di Madinah Kalau orang Madinah nak kenduri kendara Cari Abdullah bin Ubay Orang tak pernah tinggal dia Nak tanya pendapat Orang tanya Abdullah bin Ubay Orang bala ambil Abdullah bin Ubay sebagai orang tengok, orang yang dihormati. Bila Nabi sampai ke Madinah. Orang Madinah meninggalkan Abdullah bin Ubay, orang ikut Nabi pula. Kerana Nabi ini bukan setakat pemimpin, dia adalah Rasulullah. Tanpa rujukan segala masalah. Abdullah bin Ubay mulai dengki kepada orang agama Dia kata, ni lah Muhammad mari jadi begini ni. Kalau tidak kerana Muhammad mari, ramai lagi orang ikut dia. Mari perasa marah ke Nabi. Tapi nak lawan Nabi tak berani. Orang pakat sokong Nabi. Orang pakat puji Nabi belaka. Akhir sekali dia pura-pura masuk Islam. Hati dia berdendam dengan agama Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh kerana Islam ke peringkat baru. Merentah setahun, merentah dua tahun. Memang banyak kelemahan. Hak tu tak sesal lagi, hak ni tak sesal lagi. Memang ada kerajaan baru. Ada serba-serbi kelemahan. Inilah orang munafik buat cerita. Muhammad tak pandang mereka, Muhammad macam-macam. Kalau Islam baru naik. Lepas dua tahun merentuh. Ditakdirkan oleh Allah berlaku perang badan. Asalnya tak berlaku peperangan. Nabi dapat maklumat. Bahawa Abu Sufyan nak lalu ikut Madinah bawa barang dagangan daripada Syam nak balik ke Mekah. Nabi ajak sahabat pergi dia rapah harta. Pasal apa Nabi nak rapah harta Abu Sufyan? Kerana harta yang dibuat berniaga oleh Abu Sufyan ni harta orang-orang Islam jadi tinggalkan di Madinah semasa orang Islam tinggal. Bila orang Islam tinggal, Mekah pergi ke Madinah. Ada hak tinggal kebun, hak tinggal kedai, hak tinggal ternakan, hak tinggal segala-galanya. Orang kafir pakat rapah belaka buat barang perniagaan. Nabi dapat maklumat. Nabi kata, kita kena sekat ambil balik harta orang Islam jadi rampas oleh orang-orang musyrik. Tiba-tiba perancangan Nabi disedari oleh Abu Sufyan. Minta bantuan segera daripada Mekah datang satu batalion seribu tentera lengkap bersenjata. Nabi keluar. Asalnya ramah nak ikut Nabi. Dengar nak ambil harta ni. Ramah Nabi kata nak rapah, nak ambil harta kerja semula Ramai nak ikut Nabi Tiba-tiba terserempak seribu orang lebih Bila terserempak seribu orang lebih Orang munafik muli buka cerita Orang munafik kata Kalau kita lawang seribu ni, tak menang kita Pasal hak seribu ni lengkap segala-gala Kita ada apa? Kita parang yang ada, parang Sejata, Sejata batang tamar, pelupah tamar Hak naik kuda bergila, tak ada baju besi seorang pun. Kita tak menang lawan mereka. Ini cerita orang munafik. Hock hati kecuk, seorang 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 semua lagi. Orang munafik buat cerita lagi. Kalau kita terbunuh, siapa nak jaga rumah tangga kita? Jaga kedai kita, jaga kebun kita. Siapa dia? Hock jenis bakir sayang ke harta, tembo lari pula 3 4 orang. Akhir sekali tinggal 300 orang saja yang ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam orang kafir. Tiba-tiba dan izin daripada Allah. Selepas Nabi baca doa luar biasa dalam perang badar. Allahumma inta halik hadhil isabah la tu'bad. Ya Allah ya Tuhanku. Kalau kalah pasukan Islam yang kecil pada hari ini engkau tidak akan ada sembah lagi selepas daripada ini wahai Tuhanku. Pasukan Islam diberi kejayaan oleh Allah. Sehingga Tuhan puji dalam Al-Quran Mana-mana tentera Islam yang keluar ke Medan Badar Dosa mereka dulu, kini dan selamanya Diampunkan oleh Allah Kecuali syirik kepada Allah Habis dosa mereka diampunkan oleh Allah Orang Islam yang lari patah balik tadi Menangis belaka Masing-masing kata tak sekalah boleh menang puak kita ni Masing-masing tak -masing, suka belaka Dan masing-masing menyesal belaka kalau kita tak percaya ke cerita orang munafik, nescaya kita pun dapat juga apa yang dianugerahkan oleh Allah, dosa diampunkan oleh Allah sebagaimana mereka yang berjihad di medan badar. Oleh kerana percaya kepada orang munafik, kita rugi dunia dan akhirat. Lalu orang yang tak pergi perang ni berazam. Kalau ada peperangan lepas pada ni, aku tak percaya dah kepada orang munafik. Masing-masing pergi ke rumah Nabi. Ya Rasulullah, bila pula nak perang? Nabi kata mengat perang tak minggu ke? orang suruh perang mula lagi balik. Tanya nak perang bila? Kemudian selepas beberapa tahun, mari pula perang Uhud. Mari perang Uhud. Orang yang tak hadir perang badan ni register nama dulu sekali. Semangat ni nak dapat anugerah daripada Allah. Bila berlaku pertempuran yang sengit, kalah pula pasukan Islam tak menang trik ni. 70 orang mati syahid. Orang munafik lagi sedap buat cerita. Aku kata dah, mu jangan ikut Muhammad. Kalau tak kerana suamimu ikut Muhammad, mu tak jadi yatim sekarang. Kalau suamimu tak ikut Muhammad, mu tak jadi janda sekarang. Kalau ayahmu tak ikut Muhammad, mu tak jadi anak yatim sekarang. Orang munafik meniupkan semangat mereka di kota Madinah. Orang hak yakin percaya kepada mereka. Orang tak yakin tetap istiqamah dengan agama Allah Subhanahu wa taala. Duduk di Madinah menghadapi cabaran. Bekas tak agama nape? Termasuk orang-orang Yahudi yang khianat nak menjatuhkan ajaran Allah dan nak membunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rakyat Madinah pada masa itu ada Islam, ada kafir. Kafir ini bukan setakat Nasrani tetapi Yahudi. Yahudi ada tiga puak yang besar. Bani Nadir, Bani Kainuqa, Bani Kurezah, Yahudi. Nabi ni, walaupun rakyat dia kafir semua macam-macam, Nabi tak tunjuk sifat zalim Nabi sebagai seorang pemimpin. Hak mereka, agama lain, itu hak mereka. Nak paksa masuk Islam tak boleh. La ikrah hafidin, tak boleh paksa masuk agama. Tetapi Nabi tunjuk akhlak yang baik. Contoh yang baik. Orang Yahudi jadi rakyat, Nabi pergi melawat kampung mereka. Tetapi orang Yahudi ni khianat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila sapa di kampung mereka. Orang Yahudi ni tahu sangat Nabi Muhammad suka makan daging kambing yang dibakar. Diangkat sebelah kambing yang dibakar. Nabi tengok selera rakyat diangkat daging kambing, Nabi gigit nak makan. Belum sempat Nabi telan. Tiba-tiba daging kambing itu berkata-kata, "Ya Rasulullah, ada racun wahai Rasulullah." Ada racun. Tukang Yahudi itu ditangkap. Dibawa di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat tanya, "Masa apa mutak racun atau ketua kerajaan Islam?" Ketua pemerintah Madinah, "Pasal apa kamu tak racun?" Orang Yahudi itu kata, "Pada hari ini kami nak uji dia. Kalau dia nabi sungguh, dia diselamatkan oleh Allah. Kalau dia tak nabi, dia mati pada hari ini." Allah menurunkan ayat, "Afakullama ja'akum rasul" Bima la tahwa anfusukum mustakbarut fa fariqan kazzabtum wa fariqan taktul apabila datang nabi-nabi yang diutuskan oleh Allah kepada mereka mereka mengambil sifat menyombongkan diri dan ada di antara nabi-nabi yang dibunuh dijatuhkan hukuman mati ujian ketika menegakkan negara jauh lebih payah masuk ujian untuk mendapatkan negara ujian macam-macam ada sahabat yang tak puas hati. Ada orang-orang munafik yang membuat kekacauan. Daripada orang kafir lagi. Kemudian daripada orang-orang luar yang nak mengepung Madinah macam-macam. Daripada tentera Al-Ahzab yang nak menghancurkan kerajaan Madinah. Ini cabaran kepada orang yang berjuang untuk menegakkan negara Islam. Dua-tiga minggu lepas kerajaan Brunei Darussalam. Istihar kepada dunia. Brunei akan melaksanakan syariat daripada Allah Huduk dan Kisos Amerika atau Sungai Amerika kata Huduk dan Kisos ini mengganggu hak asasi manusia Kalau dia berani, dia akan teruskan perjalanan Ini antara ujian yang kita hadapi Untuk menegakkan Islam Menhadapi ujian Kemudian sepanjang Nabi duduk di Madinah Islam berjaya tunjuk contoh yang terbaik mari perang badar mari perang uhu mari perang hunain mari perang tabuk mari perang kondok, mari perang macam-macam ada kala Islam menang ada kala Islam kalah tapi majoriti Islam menang cerita kehebatan Islam ni menggerunkan barat menggerunkan seluruh tanah Arab dengan hebatnya Islam masa tu orang ramai menerima ajaran daripada Allah Subhanahu wa taala Nabi meretuh Madinah ni bukan setakat meretuh undang-undang setia ada. Nabi tukar kepada Quran dan hadis antaranya hudud dan kesos dilaksanakan di Madinah. Zaman Nabi meretuh di Madinah. Tak ada satu kif orang yang berzina yang disabitkan dengan empat orang saksi tak pernah berlaku. Orang tak berani nak buat maksiat zaman Islam meretuh. Hari ni orang berani buat macam-macam. Orang berani bunuh orang. Orang berani merapuk siang hari. Orang berani buat macam-macam. Kerana tak berlaku syariat daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Lepas duduk di Madinah 8 tahun. Sahabat-sahabat mari jumpa Nabi. Ya Rasulullah. Hati kami teringat ke Mekah. Wahai Rasulullah. Memang Allah telah campurkan naluri. Kita ni musafirlah duduk negara mana sekalipun ingat kapu halaman. Paling kurang raya puasa nak balik sekali. Paling kurang. Berasa nak balik. Masa duduk jauh. Sahabat kata kita dah mereta Islam ni lama dah Rasulullah. Marilah kita balik tengok kapur halaman kita apa nak jadi di Mekah wahai Rasulullah. Maka pada tahun 8 Hijrah. Nabi dan sahabat melangkah balik ke kota Mekah. Masa nak balik ke Mekah. Sahabat ni cakap sama-sama sendiri. Sahabat kata balik kali ni mesti perang Sebab kepala-kepala orang lawan Islam masih ada di Mekah. Abu Sufyan masih hidup, ramai lagi. Ha masih hidup di Mekah hak lama Islam masih ada. Kawan-kawan ni kata kalau balik kali ni mesti perang sabir dia. Perang besar kali ni siapa di Mekah. Tiba-tiba sampai di Mekah sengkeam mereka meleset. Orang Mekah pakat mengucap masuk Islam ramai-ramai. Allah Taala menurunkan ayat. Idza jaa anasullah wal fath. Wa ra'aitanna fi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana Apabila datang dengan pembukaan kota Mekah pertolongan Allah. Maka kamu akan tengok orang masuk Islam secara beragama. Pasal apa orang Mekah tak lawan Nabi? Nyapak nak masuk Islam pasal apa? Ada setengah pendapat mengatakan bahawa sepanjang 8 tahun Nabi duduk di Madinah kegemilangan Islam, kehaibatan Islam menggerungkan orang Arab. Sampai kalau balik ke Mekah, orang Mekah kata, kalau kita lawan Muhammad angkat senjata, kami akan musnah sebagaimana pasukan lain yang musnah di tangan Muhammad dan tentera Islam yang kuat di kota Madinah. Menyebabkan Arab habis takut belaka, masing-masing menerima Islam dengan baik di atas pemimpin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Cerita hijrah ni orang dengar belakang kerajaan sambut hijrah ni siapa ambil cuti seluruh negara tapi tak pernah bercadang nak melaksanakan syariat Allah tak pernah bercadang nak melaksanakan hukum Quran pasal tu lah sari dua ni Allah taklah turun bala orang kena bunuh khurama saing saya di terganung seorang seorang tokek nasi kuku di dungu baik dengan kita minum air sekali makan nasi sekali gesura sekali dengar kuliah depan kita Balik semaya subuh di tembok depan kedai dia. Tak ada kesalahan apa. Kan orang nak mencuri, nak ambil highlight dia. Orang bunuh dia, orang tak berasa bimbang. Ini hak berlaku. Pegawai bank pun kena tembok dia, pegawai dia. Orang tak ada perasaan bimbang. Orang curi bukan setakat malam, curi siang hari. Zaman dulu orang curi benda kecil-kecil. Sekarang orang curi mesin ATM. Tak fikir kita mesin ATM hak bapak tu. Dia boleh heret ke empat petang dengan ke. Dia boleh heret depan orang ramai. Agar tak ada perasaan malu nak melakukan jenayah di atas pemilik Allah Subhanahu SWT. Cukuplah dengan undang-undang jahiliah yang ada. Kita mesti sambut hijrah ni. Nak mengembalikan daulat negara kita. Berdasarkan syariat daripada Allah Subhanahu SWT. Cuma nak melaksanakan hukum Islam. Dia kena ada lima syarat. Lima syarat yang penting. Sebab orang tanya saya. Kelatang 20 tahun lebih dah Ustaz Islam kata, pasal apa huduk tak berjalan? Pasal apa tak jalan, Orang yang tak faham, dia akan tanya macam-macam soalan, pasal apa? Luluh lama undang-undang, tak jalan pasal apa? Mengikut ajaran Islam, nak melaksanakan hukum syariat, dia kena ada lima syarat yang penting. Mengikut Ibn Khaldun dalam kitab Al-Muqaddimah. Apa lima syarat penting? Yang pertama, mesti ada tanah. Iaitu negeri ataupun negara. Kelantan, dah ada negeri, dah ada negara. Yang kedua, mesti ada perlembagaan ataupun undang-undang. Undang-undang telah digubal. Yang ketiga, mesti ada pemerintah. Pemerintah, jawatan kuasa ada belakang. Yang keempat, mesti ada rakyat. Rakyat ada belakang. Yang kelima, mesti ada kedaulatan. Apa makna kedaulatan? Makna kedaulatan ni, sesebuah kerajaan, tak terikat dengan mana-mana kuasa, dia bebas untuk melaksanakan syariat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Adapun Kelantan, dia masih terikat dengan pusat. Nak menangkap orang yang buat jenayah, tidak ada tenaga. Pulih hak kerajaan pusat, negeri tak boleh tubuh polis sendiri. Negeri tak boleh tubuh penjara sendiri. Askos sendiri tak boleh tubuh, masih milik kerajaan pusat. Adapun Brunei Darussalam, dia tak terikat dengan siapa-siapa. Dia tak terikat siapa-siapa. Kalau Brunei menyertai tanah Melayu tahun 1963, Brunei pun tak boleh melaksanakan Islam. <tuh> Kalau Brunei masuk tanah Melayu tahun 1963, Brunei pun tak, <tuh> tak boleh melaksanakan Islam. Akibat ada sistem federal. Sebab itu nak menguasai Islam yang baik, mesti menguasai federal. Dengan hukum Allah SWT. Dan jadi kewajipan kita, wajib berjuang. As ah, senang ke payah, wajib kita berjuang. Tak ada zaman kita, zaman anak kita. Tak zaman anak kita, zaman cucu kita. Tak zaman cucu, zaman cici kita. Yang penting, ada saham untuk menegakkan ajaran daripada Allah SWT. Jadi setakat itu ringkas yang berkait dengan hijrah mudah-mudahan kita dapat memahami suatu gambaran perjalanan Nabi dan beberapa kumpulan yang ada zaman Nabi yang terlibat dengan hijrah secara langsung. Dan kita akhir zaman ni hijrah pindah tempat, tak ada, ada. Cuma hijrah PA perangai saja. Hak jadi malah, biar jadi rajin. Hak sokong kebangsaan, biar sokong Islam. Hak cara mendeku rafak, biar sokong kepada Islam lepas pada ni. insya Allah Islam akan menang dan izin daripada Allah SWT. Aku lukau lihada. Astaghfirullahalazim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. <coughs> ustaz lancar derma sikit, ustaz buat pusat tarbiyah dan juga tahfiz. Wallahu a'lam. <coughs> بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم يا كريم